Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat hot chocolate cica dengan croissant. Pasal ada dua lagi menu air kita nak buat, semua menggunakan tumbler daripada Montigo. Okay, first ambil satu kotak kecil whipping cream, satu cawan fresh milk, 1/4 cawan serbuk koko, 1/4 cawan gula, satu chocolate bar. Yang ni aku pakai dark chocolate 70%. And then korang masukkan garam sikit. Pasal hidupkan api, api perlahan je. Kacau sampai semua cair sebati. And then korang ambil satu kotak kecil whipping cream, whip dia sampai dia kembang macam ni, and letak dekat atas hot chocolate kita. Pasal boleh cicah dengan kuasa. Sangatlah pekat, sedap. Boleh bawa pergi office. Tak boleh. Yang ni susah nak bawa office. Yang ni senang bawa office. Korang beli Montigo Sense Coffee Cup. Yang ni ramai orang office beli sebab dia senang, boleh simpan air panas dekat dalam and dia tahan lama kepanasan tu. So ini aku letakkan hot chocolate kat dalam. Sama juga letakkan yang cream semua and korang boleh simpan. Dia tak mudah tumpah. Buat terbalik macam ni pun boleh. Okay, next kita nak buat ais matcha latte. Okay, first korang ambil 4 sudu air panas, setengah sudu gula, 2 sudu matcha powder. Okay, matcha powder tu tapis dulu, tak nak bagi dia berketul kat dalam. Lepas tu kita pakai bamboo whisk ni untuk lagi fancy. Kalau tak ada, pakai je whisk yang korang buat dalgona tu pun boleh. Lepas tu ambil satu cawan fresh milk, masukkan sikit, campur dengan matcha tadi. Yang selebihnya fresh milk tu letak dalam cawan yang ada ais. Barulah kita tuangkan kita punya matcha dekat atas and siaplah matcha latte kita. Cantik rupa dia kan? Tapi lagi cantik Montigo Night Stumbler. Yang ni pun sesuai untuk bagi hadiah dekat orang pun. Dia datang dengan additional rubber sleeve dekat bawah untuk tak nak bagi lagi senang jatuh lah. Lepas tu boleh isikan air sejuk dekat dalam, tapi permukaan dia besar, so lagi senang korang nak buat air macam-macam dalam ni and dia tak tumpah. Okay, next kita nak buat ais lemon tea longan. Okay, cara dia korang campurkan ais dengan air teh yang dalam botol, senang sikit. Lepas tu tambahkan air ais krim soda, perahkan separuh biji lemon, masukkan lemon slices, daun pudina and also buah longan. Buah longan dalam tin, senang sikit, aku lupa. Okay, lepas tu kacau-kacau and sedia untuk dihidang. Ni kalau minum memang sejuk dekat tekak. Tapi tahu apa yang lagi sejuk dekat tekak? Kalau air yang korang simpan dalam Montigo Ace Bottle ni. Dia ada dua penutup, penutup biasa dengan penutup yang untuk macam beriadah ni lah. Sesuai kalau korang nak pergi travel, nak bawa pergi hiking, nak bawa keluar bersenam pun boleh bawa botol ni. Lagi satu, botol ni tak berpeluh kondensasi dekat luar. So jangan lupa cuba semua resepi ni and jangan lupa dapatkan Montigo Tumbler. Kalau nak bagi hadiah ke orang pun boleh, nak engrave nama dekat situ pun boleh juga. Okay, so selamat mencuba. Malam kita siap syuting pukul 3 pagi. Lepas aku letak dekat luar selama 24 jam. And now dah nak pukul 3 pagi hari ni, 24 jam. Kita try tuang dekat sikit. Weh, ada ais lagi. Still ada ais 24 jam.